Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada bangsa mekanika Bertemu lagi kita hari ini untuk membincangkan satu tajuk Yang dinamakan ialah kereta-kereta yang tidak layak untuk mendapat Subsidi bahan api Budi 95 Tapi seperti biasa Kepada anda luas yang mungkin pada sejauh menemui channel Mekan Rasanya Terus dan berikan butang subscribe Dan like dan juga butang lonceng Teruskan menonton Intro Saya masih ingat baca keratan akhbar pada tahun 2005. Saya ingat lagi utusan Malaysia. Masa tu zaman tu 20 tahun dulu memang orang baca surat khabar. Bila ada satu berita yang mengatakan Bugatti akan menghasilkan kereta 1000 PS. Uish, masa ni macam pelik sebab kereta-kereta yang berkuasa tinggi ni jarang datang daripada kilang. Ada ha, biasanya kereta modified, kereta drag, kereta track macam tu. Tapi bila Bugatti menghasilkan Veyron Pertama, aa, jadi pada ketika itu enjin 16 silinder dengan 1000 PS Dia telah mengubah lanskap industri kereta-kereta yang super power ni Supercar tidak lagi dipanggil supercar Dia sudah menjadi hypercar Dan ketika itu juga tak ada siapa yang pernah membayangkan bahawa kereta keluar daripada kilang ada 1000 PS Dan sebenarnya pada saat itu, itu adalah kemuncak bukan kemuncak lah. permulaan titik permulaan bermulanya manufacturer seluruh dunia menghasilkan kereta-kereta dengan angka 4 digit horsepower supercar jadi hypercar hypercar dah jadi EV hyper dulu kalau kereta-kereta US masa car dia yang memang lembik yang mana dia jalan lurus jumpa corner dia masuk longkang Aa, sekarang dia masuk longkang juga tapi dia masuk longkang dengan lebih bergaya iaitu contoh Dodge Challenger SRT Demon 170 dia menghasilkan 1000 horsepower dan itulah saat bermulanya istilah baru yang dikenali sebagai Megacarp. Dan kalau anda melihat perlumbaan pengeluaran kereta-kereta dengan enjin yang gila ini biasanya terhadap dua brand ini Bugatti dan juga Coin Asset Okey, dekat bawah ini kami akan senaraikan dengan kereta-kereta 10 buah kereta dengan senarai kekuasaan yang luar biasa Ada enjin biasa, ada enjin NA pun Ada enjin 4 turbo, ada enjin dengan turbo dan juga plug-in dan juga hybrid Mari kita saksikan Ini adalah kereta dengan kuasa kuda yang paling tinggi yang anda boleh beli pada hari ini berapa kuasa ni? 2,269 kuasa kuda Inilah dia 2021 Kwanisek Gemera okay. Gemera yang mana yang paling bawah ni? Gemera HV8 Iaitu versi paling gila Sebenarnya dia bukan 2-seater pun ha, Dia macam Hyper GT lah Dia macam GT car Empat tempat duduk Dulu Jamera biasa dia pakai 3 silinder. Ah ha, yang ini dia pakai HV8 ni pakai enjin V8, enjin 5000 cc V8 dengan twin turbo dengan motor elektrik. Motor elektrik tu yang dia punya killer. Dia panggil Dark Matter. 2300 horsepower dan 2750 Newton meter of torque dan walaupun dengan angka-angka sebesar ini segila ini dia tidaklah dipandu oleh orang gila ha, jadi kereta ni masih praktikal dia menggunakan sistem 4 wheel drive all wheel drive dengan jarak EV 50 km bayangkan kita bawa kereta yang paling laju yang ada bunyi V8 garang tapi bila nak balik rumah bunyi tak ada sebab dia boleh jalan elektrik sehingga 50 km Koenigsegg ni memang terkenal dengan firma kejuruteraan yang menghasilkan teknologi-teknologi luar biasa jadi dia buat hybrid dan juga prestasi ekstrim dan juga kejuruteraan gila dalam satu package megaka yang tiada tandingan. Yang kedua, Hennessey Venom F5 1875 horsepower. Okey. Hennessey Specialty Vehicles ni dia daripada USA lah, daripada Texas. Dulu dia terkenal sebagai tuner. Ah ha, dia ni dulu macam level-level brothers je dulu. Dia pasang aksesori-aksesori lampu-lampu kelip-kelip je. Dia buat kereta-kereta macam Dodge Viper. Sekarang dia dah ada kereta sendiri yang dia panggil F5 Venom. Dia pakai enjin apa? V8 6.6 liter. Enjin tu dekat belakang chassis. Dan walaupun dia ada versi sport, dia ada juga versi roadster. Versi hypercar roadster tak ada bumbung. Ah ha, ini kalau tak pakai seat bag, pecut silap persiap boleh terbang dekat belakang. Okey. F5 Venom ni boleh mecut kosong hingga 100 dalam masa 2.5 saat melalui pacuan roda belakang dan juga 0 ke 200 km sejam dalam masa kurang daripada 5 saat. Yang ketiga, SSC Tuatara. Berapa? 1750 horsepower. Ha, dulu memang ada kontroversi lah. Nanti kita kerja sekejap lagi. Okay, SSC Tuatara ni memang true, rare, hypercar. Dia buat pakai tangan. Ha, tapi bukan macam kita buat dekat kepung. Ha, dia buat industrial level tapi handmade. Harga dia tak mahal sangat lebih kurang dalam 2 juta USD macam tu lah okay. dia punya engine tu satu engine dia sama dengan 4 buah Camaro V8 punya power dia punya top speed Ah ha, yang ini ada kontroversi sikit tu. dulu dia test dapat 483 km sejam dia memang ada rekaan aerodinamik yang canggih dia pakai enjin V8 Twin Turbo Flat Plane Crank Dia boleh rev sehingga 8000 RPM Dan menghasilkan 1750 horsepower. Dan memang masa dia test dulu Dia ada sedikit kontroversi lah. Tapi secara overall Prestasi kereta ni masih lagi dalam lingkungan yang menakjubkan Ada lagi yang lebih gila Sebab dia keluar Tuatara Striker ha, Ni versi Safi Saliah 2200 horsepower. Tapi yang ini bukan road legal, dia kena bawa dalam track. Yang keempat, Koenigsegg Jesko dengan 1600 horsepower. Koenigsegg tu sendiri nama kereta tu sedap Dia sebut daripada nama pemilik dia, Christian von Koenigsegg. Jesko ni nama orang gaji dia, iaitu Wan Jesko. Bukan, Jesko ni nama bapa dia. Jadi dia dedicated kepada ayah dia, dia bagi nama ayah dia kalau anda berjaya satu hari nanti contohnya, ada produk timbang kilo ke, bubur nama ayah, tapi buat kuat janganlah bubur nama ayah jadi dia menggunakan enjin V8 5 liter twin turbo 1603 horsepower, nak lebih tepat lah, menggunakan bahan api E85, dia tidak menggunakan budi 95, sebab kalau dicocok je, isi terus habis, dia memang kuat jadi Jesco ni menggantikan model Agera. Ha, dia mengekalkan reka bentuk Agera tu, DNA tu sini dengan cermin depan perasan tak? Cermin depan dia melengkung. Ha, wrap around. Dia pandangan tu macam seakan jet pejuang lah. Ha, untuk enjin tu pula, dia adalah enjin V8 dengan crankshaft paling ringan pernah dibuat dan juga piston dan rod yang ultra ringan lah. Dia pecut kosong ke 320 km sejam dalam hanya beberapa saat saja. Yang kelima, berbalik kepada Bugatti iaitu model Chiron Super Sport. Berapa? 1578 horsepower. Ini adalah varian yang paling tinggi dalam keluarga Chiron. Ah, ha, kira macam Alza Evia, yang paling tinggi. Ini adalah Grand Tourer yang paling ekstrim di dunia. Dia menggabungkan kelajuan, prestasi, kemewahan dan juga keselesaan. Ha, mana nak cari lagi kereta-kereta macam ni? Jadi kita kena beli beramai-ramai. Belakang bahagian Chiron Super Sport ni sebenarnya dia panjang 10 inci berbanding dengan model standard untuk sebab aerodinamik, okey? Dia menggunakan enjin W16 dengan 4 buah turbo dan red line yang lebih tinggi. Yang keenam, Koenigsegg Regera. Nampak, dia belum berdua tu je. Yang ini 1500 horsepower. Regera diperkenalkan pada tahun 2015. Dia merupakan hypercar pertama plug-in hybrid yang dikeluarkan oleh Koenigsegg. Base dia adalah enjin V8 5000cc twin turbo yang digabungkan dengan motor elektrik berkuasa tinggi. 1500 ni dibantu oleh motor elektrik, maksudnya kita dapat instant torque. Koenigsegg ni sebenarnya dia nak hasilkan sebuah kereta yang pecutan dia bukan saja laju tapi cepat. Bila dia ada bantuan motor elektrik, maksudnya daripada standstill -stand tu dia lebih cepat pregi pregi dan kebijaksanaan firma ini ialah kereta ni tak menggunakan kotak gear konvensional dia menggunakan transmission yang dipanggil KDD kedondong atau set, direct drive sistem transmission satu nisbah gear je yang mana gear ni kuasa tu terus disalurkan kepada roda instant ha dan tahu tak berapa lajunya dan berapa cerdiknya orang buat gearbox ni pada 2023 Regera ni mencatatkan rekod pecutan kosong hingga 249 miles per hour dan kembali kepada kosong maksudnya dia speed laju brake dalam masa 29.6 saat saja kereta ni memang bijak si botak ni memang terror betul lah hmm. yang ketujuh lagi daripada koinosek botak koinosek 1.1 berkuasa 1341 horsepower. Okey. Kenapa nama dia 11? Bukan 22, bukan 64, bukan 53. Sedangkan ada banyak nombor dalam dunia. Tapi 11 ni maksudnya nisbah 1 kepada 1, nisbah kuasa kepada berat. Maksud dia satu kuasa kuda bersamaan dengan 1 kilogram berat kereta ni. Jadi secara teorinya ia adalah nisbah yang paling sempurna bermakna ia menghasilkan 1 megawatt kuasa. Jadi inilah kereta yang digerakkan mega pertama di dunia. Dia boleh pakai semua jenis petrol. Maksudnya petrol biasa, petrol perlumbaan, biofuel tapi nak lagi laju dia kena pakai Budi Natify. Tak, dia pakai E85 dengan Enjin V8 versi awal tu Dia jadi asas pembangunan sampai lagi ni Kalau anda perasan uh, Enjin Kornoset Bila disebut enjin V8 Ialah enjin 5 liter lah Sama macam McLaren yang ada enjin 3.8 liter Okey jadi sampai sekarang inilah enjin yang dibangun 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 sampailah generasi sekarang. Kena ingat, dah lama dah. Lama dah ni enjin 10 tahun. Yang ke-8, Chevrolet Corvette ZR1X. Berapa? 1, 50 horsepower. Pecutan dia daripada kosong ke 100 km sejam dalam masa kurang 2 saat atau lebih tepat 1.9 saat saja. Dia menggunakan enjin V8 5.5 liter flat plane crank dengan susunan MR ni enjin rear drive lah. Dia pakai dua turbo besar dan juga satu motor elektrik yang diletakkan pada ganda hadapan. Motor elektrik ni bukan satu, sebenarnya dua. Okey, dua dekat tayar depan tu dia letak elektrik, belakang pakai enjin dan menghasilkan 1250 horsepower dengan sistem pacuan empat roda. Yang kesembilan, C Zinger ataupun C Zinger 21C yang menghasilkan 1250 horsepower. Setelah kita melihat yang tadi 18 juta horsepower, 12600 semua-semua yang kat atas-atas tadi, rasa macam 1250 horsepower ni rasa macam level-level Azia Omar je kan tapi sebenarnya apa yang cuba untuk saya sampaikan di sini perhatian kepada rakyat-rakyat Malaysia sekitar. dia sebenarnya enjin yang berkuasa, sangat berkuasa dari segi kuasa per liter, tak ada enjin production dalam dunia ni yang sama dengan sehingga 21C ni, dia dah consider hypercar hybrid, enjin dia tak besar, V8 2.9 twin turbo dan ukuran tadi adalah berdasarkan liter yang mana 950 horsepower bersamaan 330 horsepower bagi setiap liter dan motor elektrik juga ditambahlah dekat bahagian depan dan Top vetering digunakan pada kereta ini pada setiap julat RPM dia boleh rev sehingga 11,000 RPM. Memang Gila tinggi. Dan itu menghasilkan kosong hingga 100 dalam masa 1.9 saat. Kalau kita naik kereta ni, tak sempat butang baju, dah 100. Tak sempat nak zip seluar, dah 200. Tak sempat nak pakai seatbelt, dah 500. Lajuk Yang ke-10. Yang terakhir. Aston Martin Valkyrie. 1160 horsepower Dan daripada 1 sampai 9 tadi, kita nampak. Enjin turbo... V8, V12, 16 silinder, hybrid, plug-in, 2 motor, 8 motor sampai yang terakhir ni dia menggunakan enjin NA maksudnya dia tidak menggunakan sebarang force induction jadi dalam senarai hari ini ini adalah enjin normally aspirated maksudnya enjin NA yang paling-paling berkuasa dalam dunia 1160 horsepower rear wheel drive dah lah NA tapi dia memecut tu 0 to 100 dalam masa 2.5 saat saja. Red line dia sebab dia NA 11000 RPM tapi seperti biasa dia memerlukan motor elektrik lah. Kalau NA saja dia tak boleh memecut bawah 2 saat lah. Dia ada enjin 11000 RPM dan juga motor elektrik. Ha antara kehebatan dua buah firma yang besar daripada British. Kejuruteraan Aston dan juga Cosworth. Power, power, power. Okey, itulah tadi 10 buah hypercar yang mana mereka tidak boleh memakai minyak RON 95. Jadi, kereta-kereta macam ni of course lah dia kena pakai minyak kualiti tinggi dan juga minyak perlumbaanlah. Ah ha, dan kalau itu cukup besar, cukup laju, cukup berkuasa tinggi sebenarnya musim sekarang ni adalah era di mana orang tak buat dah enjin-enjin besar, kompleks, maha nak buat susah banyak komponen sekarang ni adalah era kereta elektrik. Kita boleh tengok hypercar elektrik. Contohnya daripada Rimac, Lotus dan juga yang terbaru kereta paling laju di dunia yang Wang Unite Hui daripada China yang paling laju weh. Masalah ni tak malu ke? Kita malu lah Okey, itulah saja video kita pada hari ini. Terima kasih kepada anda yang menonton sampai habis dan kepada anda yang mungkin lupa untuk subscribe, mohon subscribe uh, channel. Sekian, terima kasih dan assalamualaikum.